Pelayaran Abdullah dan Hikayat Abdullah. Ditulis di situ, orang Melayu akan terus tinggal dalam bodoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, dimanapun berada, jumpa lagi bersama saya, Mbah Dul Channel. Semoga teman-teman dalam keadaan sehat, keadaan baik-baik saja. Semoga dipermudah, diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga dalam selalu keadaan bahagia. Teman-teman, di sini saya menemukan sebuah video, yaitu dalam acara dialog pesta buku antara bangsa, yaitu dengan narasumber Profesor Dr. Teo Kok Siong, yaitu Profesor Malaysia ya teman-teman. Dalam acara ini dengan tema orang Melayu Malaysia tidak peduli dengan bahasanya sendiri. Ya teman-teman, untuk mengetahuinya ulasannya ini kita sama-sama simak, dengarkan ulasannya dalam video ini. Oke, yuk. Teori Profesor Teo Kok Siong tentang bangsa Melayu yang mesti disangkal. Apabila seorang profesor mengemukakan teori, ia perlu dibuktikan kebenarannya. Tetapi kali ini Profesor Dr. Teo Kok Siong memberi teori, tetapi dia berharap teori itu salah dan orang ramai membantahnya. Profesor Dr. Teo Kok Siong mengemukakan teori tentang bangsa Melayu. Menurutnya, teori ini mesti disangkal, jika tidak bangsa Melayu akan hancur. Perkara itu disampaikannya ketika menjadi narasumber dalam temu bual di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2022 Jun lalu. Respon saya ialah sikap orang Melayu sebagai penutur jati kepada bahasa Melayu, dan bahasa Melayu itu adalah bahasa bangsa mereka, bahasa Melayu adalah bahasa nenek moyang mereka. Jadi sikap itu perlu diubah. Dan dalam bercakap tentang hal sikap ini, saya ada satu teori. Dan saya berharap teori saya salah. Ini pelik ya. Seorang profesor mengutarakan teori dan minta orang bantah teori saya. Mana tak terima teori saya. Kalau teori saya diterima, Jahanam bahasa Melayu. Kalau teori saya dibantah, hidup bahasa Melayu. Jadi apakah teori saya? Ini saya kira kali kedua, ketiga saya bercakap tentang hal teori inilah. Dan ianya diterima baik oleh Tan Sri Rais Yatim yang berkata walaupun pahit, kita harus terima. Tetapi saya kira tidak diterima oleh rakan-rakan pejuang bahasa yang lain. Teori saya ialah orang Melayu Malaysia bukan kelompok etno bahasa. Bukan. Jadi apa makna kelompok etno bahasa? Kita lihat orang Cina Malaysia. Orang Cina Malaysia adalah kelompok etno bahasa. Lihat bagaimana mereka mempertahankan bahasa Cina itu melalui pendidikan Cina dengan izin, overprotected. Padahal mereka tak perlu pun mempertahankan bahasa Cina sedemikian rupa, kerana bahasa Cina akan berkembang maju dilindungi oleh tanah watannya, China, Hong Kong, Taiwan dan juga Singapura lah sedikit sebanyak. Tak perlu pun orang Cina Malaysia bermati-matian over protect the Chinese language, tetapi mereka melakukannya. Saya kira itu ia tanggungjawab etnik lah. Hari ini 170 tahun kemudian, keadaannya masih sama. Orang Melayu sebahagian besarnya tak cakna terhadap bahasa Melayu. Yang pejuang ni boleh bilang dengan jari lah. Jadi itu teori saya. Orang Melayu bukan kelompok etno bahasa, tetapi orang Melayu ialah kelompok etno agama. Jangan usik agama mereka. Jangan. Bila dipertikaikan tentang Islam, kita tengok yang membantah itu, yang nak jadi barisan hadapan sampai nak bunuh. Dan
kawan-kawan Melayu beritahu saya yang nak jadi barisan hadapan tu, dia puasa pun tak pernah cukup. Sembahyang pun jarang-jarang. Tetapi hingga agamanya mereka sanggup berada di barisan hadapan. Tetapi untuk bahasa mereka sendiri ikut memperlekehkan bahasa mereka sendiri. Pernah saya tegur sekumpulan pengamal media ni pada satu ketika dahulu dalam rancangan realiti ini, kan kita nak perkenalkan seseorang peserta itu, maka kita kata lihat playback ini, kan playback ini. Jadi saya pun kata takkan tak ada perkataan Melayu untuk playback. Dia kata ada pai belakang. Takkan itu maknanya. Maknanya mereka sanggup mempersendakan bahasa mereka sendiri. Dengan kata, kalau kita guna playback dalam bahasa Melayu, kita akan guna ungkapan main belakang, kan lucah kan. Takkan itu yang akan mereka gunakan, tapi mereka sanggup memperlekehkan bahasa sendiri. Jadi saya kira teori saya itu harus ditolak. Kalau teori saya itu benar, maka jahanamlah bahasa Melayu. Kalau teori saya salah, hidup bahasa Melayu. Jadi ramai orang tak suka tentang teori saya ini. Tapi itulah penjelasan yang saya boleh berikan tentang mengapa orang Melayu tak begitu hirau tentang bahasa mereka. Mereka tak peduli, kan? Dan itu telah dibuktikan melalui apa yang ditulis oleh Munshi Abdullah pada tahun 1850-an dalam dua karya beliau, Pelayaran Abdullah dan Hikayat Abdullah. Ditulis di situ, orang Melayu akan terus tinggal dalam bodoh kerana tidak mau belajar bahasa sendiri. Belajar di situ ambil tahu. Jadi saya kira sikap itu penting. Kita perlu ubah sikap. Dan sikap itu ada kaitan dengan teori saya. Begitulah tadi komentar Profesor Dr. Theo Kok Song tentang penggunaan bahasa Melayu di Malaysia. Nah, semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman-teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe, silahkan subscribe biar bisa mengikuti video-video saya berikutnya. Oke, terima kasih. Saya minta undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.